Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita sambung tajuk ini, tapi cikgu ulang balik walaupun kita sudah bincang di kelas. Okey, komposisi kimia dalam sel. Seperti yang kamu tahu, semua benda hidup, semua benda di dunia ini dibina daripada atom. Atom itulah akhirnya akan membentuk molekul, sebatan kimia yang lain, dan akhirnya membentuk organisme. Jadi kita ini pun bahan kimia. Okey, kalau kita perhatikan, kandungan utama yang ada di dalam badan kita ialah oksigen. Okey, paling banyak di dalam badan kita ialah oksigen. Kenapa? Yang paling banyak ialah air. Air kan formulanya H2O. Seterusnya, yang paling banyak jisim dalam badan kita ialah otot. Dan otot ini binaan utamanya ialah protein. Dan protein komponennya C, karbon, hidrogen, oksigen, nitrogen. Jadi berulang lagi oksigen. Okey, lepas tu di dalam badan kita ada lemak. Lemak kandungannya ialah karbon, hidrogen, oksigen. Jadi tidak heran kalau paling banyak ialah oksigen. Okey, baru karbon, baru hidrogen. Ada lagi lah yang lain-lain, contohnya fosforus. Fosforus, kalsium. Kalsium dengan fosforus ini tulang dan gigi. Jadi kita ini dibina dari bahan kimia. Okey, next. Okey, kita tengok air. Air seperti yang kamu tahu ada ciri uniknya. Okey, dari segi kimianya air ini dibina daripada dua atom, iaitu oksigen dengan hidrogen, dengan nisbah 21, iaitu H2O. Dua molekul hidrogen dan satu molekul oksigen. Satu ciri unik air ialah sifat kekutuban. Apa dia? Ada bahagian yang bercas separaf negatif, bahagian oksigen, dan bahagian yang bercas separaf positif. Nanti dalam kimia kamu belajar nih, apa beza di antara bahan berkutub dengan bahan ion. Jadi oleh kerana ada perbezaan cas, kekutuban cas, maka di antara hidrogen dengan oksigen ini ada ikatan kimia. Okey, kita panggil dia ikatan hidrogen. Okey, hidrogen inilah yang menyebabkan air mempunyai beberapa sifat unik. Antaranya ialah air ada ketegangan permukaan. Maknanya di antara molekul air ini ada ikatan kimia. Dan ikatan itu boleh menampung berat sesetengah organisma. Contohnya ini. Water spider ataupun water bug. Okey, yang seterusnya daya lekatan dan daya lekitan. Okey, air ini di antara molekul air. Okey, di antara molekul air ini yang kita panggil ikatan hidrogen. Nah, ini yang dipanggil daya lekitan. Itu sebab airnya agak melekit sedikit. Maknanya dia ada sifat macam pelincir sedikit. Kenapa? Sebab ada daya lekitan. Dan air juga kalau kita letak di permukaan yang hidrofilik, okey, contoh kertas, kain, air boleh meresap masuk. Kenapa? Sebab ada daya lekatan. Maknanya air ini boleh mengikat, boleh melekat dengan bahan lain. Kalau kita letak air di permukaan yang hidrofobik,
Contoh permukaan plastik, kan? Permukaan yang berminyak. Jadi air itu tidak akan melekat, dia berkumpul. Air itu akan berkumpul. Next, seterusnya muatan haba tentu yang tinggi. Apa maknanya? Air lambat panas dan lambat sejuk. Kalau kita panaskan, suhunya lambat naik. Kalau kita sejukkan, suhunya lambat turun. Nah, itu sifat air. Tidak macam logam. Logam cepat panas. Oke. Air lambat. Jadi apa kelebihannya? Oke, sifat air begitulah yang menyebabkan setengah-setengah organisme mampu mengawal suhu badan yang baik. Contohnya mamalia. Kita mamalia lah. Ikan paus, anjing laut. Itu sebabnya hewan ini boleh hidup di kawasan Arktik dan Antartika. Dan burung. Burung juga boleh mengawal suhu badan dengan baik. Tetapi kata amfibia, cicak, reptilia, buaya, itu sebabnya tidak ada di kawasan Arktik. Haiwan-haiwan itu tidak mampu hidup. Kalau disimpan di sana, haiwan-haiwan itu akan beku. Oke, itu tentang air. Yang lain kamu boleh baca. Oke, seterusnya kita lihat karbohidrat. Oke, dari nama pun kita tahu. Karbo, K-A-R ini karbon. HID, hidrogen. Karbon. HID, hidrogen. AT ini mewakili oksigen. Jadi nanti dalam kimia kamu belajar juga nih. Oke, kuprum sulfat. Kalau ada AT, ada oksigen. Jadi kalau kita tengok molekul karbohidrat, dia mesti ada karbon, hidrogen, oksigen. Tidak ada atom lain, bukan molekul, atom. Tidak ada atom lain di dalam karbohidrat. 3 saja, CHO. Oke, dan karbohidrat kita boleh kelaskan kepada 3 kelas, yaitu monosakarida, disakarida, dan polisakarida. Mono maknanya satu. Apa dia? Satu molekul gula. Jadi, di dalam kelas monosakarida ada 3, yaitu glukosa, fruktosa, galaktosa. Galaktosa ini dari gula susu. Fruktosa boleh dapat dari gula tebu. Nah, ini dari kanji, tepung, nasi, dan lain-lain. Oke, contoh ini. Nah, ini glukolin. Oke, bagi yang aktif bergerak bersukan, lebih jimat kamu guna air glukosa berbanding minuman sukan. Contoh 100 plus. Oke, mahal itu. 1 tin RM2. Ini RM9 tapi boleh pakai lama, berbulan. Oke, satu sifat gula ialah kalau kita uji dengan larutan Benedict ini warna biru. Kalau gula itu, ini nanti kita buat di makmal, kalau gula itu gula penurun, contohnya glukosa, maka warna Benedict, larutan Benedict yang warna biru ini akan bertukar warna. Contohnya ini maknanya ada gula penurun tapi sedikit, traces. Traces maknanya sedikit. Kalau dia oranye, dia banyak sikit, paling banyak kalau merah bata. Dipanggil brick red. Oke, next. Disakarida. Di maknanya 2. Jadi apa dia disakarida? Disakarida ialah gula-gula gabungan 2 monosakarida. Jadi ada 3 jenis juga. 1, 2, 3. Oke, yang pertama, sukrosa. Jadi ini gula tebu, gabungan glukosa dengan fruktosa. Nah, ini glukosa dan ini fruktosa. Segi 5 dia punya bentuk, tapi masih juga 6 karbon. Sebab 1 karbon di luar sini. Oke, yang kedua laktosa. Ingat lagi laktogen.
Laktogen kan jenama susu. Jadi laktosa ini ialah gula susu gabungan dua molekul glukosa dengan galaktosa. Bentuknya sama segi 6. Heksagon. Dan gula yang ketiga, tidak ini, galaktosa. Dan gula yang ketiga ialah maltosa, gabungan dua molekul glukosa. Glukosa campur glukosa, maltosa, gula malta. Okey. Macam mana boleh dibentuk? Kamu belajar konsep baru, tindak balas baru, yaitu hidrolisis dengan kondensasi. Lisis. Kalau lisis, dari segi istilah maknanya pecah. Jadi kita tahu disakarida ini ya. Disakarida ini gabungan dua atom. Contoh ini fruktosa, ini sukrosan, ini glukosa. Glukosa, fruktosa. Dengan kehadiran air, kalau kita tambah air akan mengambil ruang di dalam ini. Tindak balas di sini jadi ini. Jadi pecah dua lah. Gula tadi pecah dua menjadi monosakarida. Proses itu kita panggil hidrolisis. Sebab air yang memecahkan molekul gula. Sebaliknya, kalau molekul di monosakarida, ini D kan? Kalau monosakarida kita gabungkan menjadi satu molekul gula disakarida, itu prosesnya kita panggil kondensasi. Apa dia? Dibuang ini. Apa yang dibuang? H2O. Bisa tanda negatif tuh, maknanya buang air. Jadi kalau proses pemecahan molekul menggunakan air dipanggil hidrolisis, maka proses pembentukan molekul dengan membuang molekul air dipanggil kondensasi. Oke, nanti kamu akan jumpa banyak ini. Banyak kali. Oke, seterusnya kita tengok polisakarida. Sebelum kita tengok polisakarida, kita belajar konsep polimer dengan monomer. Mono maknanya satu. Poli maknanya banyak. Itu sebab dipanggil poligami, banyak isteri. Politeknik, institusi yang menawarkan banyak kursus teknikal. Jadi, kalau kita ambil monomer, contoh glukosa, kita cantum melalui proses kondensasi, maka terbentuklah molekul rantai panjang yang kita panggil polimer. Contohnya selulosa. Ini glukosa. Oke, selulosa, rumput, tumbuhan. Dinding sel tumbuhan dibina dari selulosa. Boleh diuraikan oleh haiwan yang memakan rumput atau tumbuhan menjadi glukosa. Itu sebabnya lembu, kambing, panda, koala boleh hidup dengan memakan tumbuhan. Kenapa? Sebab dinding sel tumbuhan, selulosa itu sebenarnya dibuat daripada glukosa. Oke. Kertas, selulosa. Tapi kita tidak boleh menghadam selulosa. Kalau boleh, senang. Kita makan rumput saja. Oke, kita tengok contoh-contoh polisakarida. Oke, ini kalau bentuk molekulnya ini berlingkar-lingkar, ini starch ataupun kanji. Tapi kalau dia berlingkar, lepas tu dia ada cabang keluar, ada cabang bercabang-cabang. Ini glycogen. Kalau dia lurus saja, macam berbenang, contoh di sini. Tapi dia ada ikatan silang tu, ada ikatan silang. Ini selulosa. Oke, apa dia kanji? Kanji ini dalam semua makanan berkanji. Tepung, nasi, beras, gandum, buah-buahan. Yang macam bertepung tu kanji lah tu. And then glycogen. Glycogen ini ialah karbohidrat yang disimpan di dalam haiwan. Di dalam hati kalau manusia dan di otot. Jadi bila kita berlari,
Habis sudah glukosa di dalam darah, maka glikogen akan ditukar menjadi glukosa. Bila kita makan kanji yang berlebih itu akan ditukar menjadi glycogen untuk sebagai tenaga simpanan. Oke, ini dia glukosa. Oke, kepentingan karbohidrat sudah tentulah yang pertama ialah sebagai sumber tenaga, glukosa. Jadi kalau lepas berlari jarak jauh, jangan makan nasi, minum air glukos. Oke, supaya tenaga kita cepat pulih. Makanan simpanan, kanji dan glycogen, oke, juga sebagai struktur. Oke, dinding sel yaitu dibina daripada selulosa. Oke, kita tengok protein. Protein ini ialah sebarang makanan yang agak berlendir sedikit. Oke, kalau kita tengok ini nih, apa nama sayur ini? Brokoli. Berlendir sedikit, kacang bendi, daging kan berlendir melekit setengah kacang. Yang melekit inilah yang ada protein. Oke, protein ini adalah polimer. Protein adalah polimer, monomernya kita panggil asid amino. Sama juga proses membentuk polimer ialah kondensasi, manakala proses memecahkan polimer dipanggil hidrolisis. Oke, contoh nanti dalam modul kamu ada. Contoh protein, kalau dicerna oleh enzim pepsin akan jadi polipeptida, masih banyak. Bila dipotong lagi rantai itu, dia akan jadi 2 peptida. Dipotong lagi oleh enzim peptidase, akan jadi tunggal. Inilah kita panggil asid amino. Oke, di dalam badan kita, di dalam alam ini ada 20 jenis asid amino. Ini contoh-contohnya. Cantik ya nama-nama asid amino ini. Contoh alanina, aspargina, serina, valina. Katakanlah orang kita bagi nama Valina Wong. Cantik kan? Siti alanina, Sarifa alanina. Oke, tidak perlu hafal nama-namanya. Cukup kamu tahu bahwa yang membentuk protein ialah asid amino dan ada 20 jenis. Kelasnya ni kamu kena tahu. Apa dia? Asid amino tak perlu dengan asid amino perlu. Protein perlu. Kenapa pula ada tak perlu dan perlu? Oke, maknanya bukan tak perlu, semua perlu. Cuma asid amino tak perlu ini badan kita boleh buat.